parti bersatu menuju kepada kehancuran. Maka okay, ini dia kita boleh nampak bersatu semakin huru hara. Serang menyerang di antara satu sama lain jatuhkan presiden dan sebagainya. Jadi apa yang berlaku hari ini dalam satu pendedahan ataupun satu sidang media yang dibuat oleh uh, Wan Saiful Wan Jan ini mengatakan Azmin antara orang yang paling berkuasa sehingga mengugut pemimpin-pemimpin bersatu yang telah menandatangani SD Ya geng-geng yang mahu jatuhkan Muihlin Yasin ini Agar tidak diberikan warta Sekiranya tidak menarik balik SD yang mereka sign Begitu hebatnya kuasa yang ada Pada Azmin Ali ini sahabat semua Jadi sekali lagi saya ingin membawakan anda Ya dalam siri uh, Sidang media sebentar tadi Yang dibuat Oleh Wan Saiful sendiri jadi tanpa membuang masa ayo kita tonton video ini bersama-sama. Tujuan kita adakan sidang media pada hari ini ialah untuk menjelaskan beberapa perkara berkaitan dengan apa yang dikatakan sebagai kutipan SD dalam bersatu yang selanjutnya membawa kepada panggilan untuk perjumpaan dengan lembaga disiplin parti pada 25 September lalu. Perjumpaan itu telah ditangguhkan tetapi belum dibatalkan ada empat orang yang dipanggil iaitu saya sendiri selaku Ahli Majlis Pimpinan Tertinggi dan juga Ketua Bahagian Bangi Datuk Suhaimi Ghazali Ketua Bahagian Sepang dan Setiausaha Negeri Selangor Sedara Isa Saidi Ketua Bahagian Ampang dan Sedara Muhammad Fadli Ismail Ketua Bahagian Ipoh Timur Pertama sekali perlu diketahui bahawa kami sebenarnya sedaya upaya kami cuba untuk mengekalkan isu ini sebagai isu dalaman parti sebab itulah walaupun media banyak tanya Walaupun ramai orang-orang atas dalam parti bercakap Secara terbuka mengenai isu SD ni Kami memilih untuk tak jawab apa-apa langsung kepada media Kami diam sebab kami nak uruskan hal ini secara dalaman Mengikut budaya bersatu, budaya sebagai satu keluarga Itu sebenarnya budaya bersatu Budaya yang mana kita boleh berbeza pandangan Tapi kita selesaikan secara perbincangan, secara adik-beradik Tetapi ada pihak yang membocorkan kepada media bahawa kami dipanggil ke lembaga disiplin. Malah yang lebih mengejutkan, seminggu sebelum kami terima notis, telah ada yang menyebarkan dalam media sosial bahawa akan ada sidang lembaga disiplin. Notis belum keluar, tapi berita dah keluar. Akibatnya setiap hari nama baik dan imej kami dan juga 120 orang ketua-ketua bahagian yang menandatangani dokumen yang akan saya sebutkan sekejap lagi diserang dengan menggunakan negatif songsang yang bagi saya, bagi kami adalah satu negatif songsang yang sengaja cuba dibentuk dan untuk memastikan karakter assassination yang bertubi-tubi ini tidak berterusan kami pada hari ini terpaksa mengadakan sidang media untuk membersihkan nama kami dan nama 120 orang ketua-ketua bahagian lain yang turut sama menyokong apa yang kita lakukan bukan saja kepada parti tapi juga kepada rakyat seluruh negara kami seboleh-bolehnya tak mahu buat sidang media ni sebenarnya tapi apa lagi pilihan yang ada pada kami kami diminta untuk bersabar dan fikir mengenai parti tapi siapa pula dalam parti yang fikir mengenai kami 120 orang ni jadi saya nak minta kita clear bahawa bila saya sebut tentang kami saya tak masukkan kami empat orang saja kalau saya masukkan kami 120 orang walaupun kami empat saja yang baru dipanggil jadi dalam sidang media ini izinkan saya jelaskan kronologi sebenar apa yang berlaku sekitar 3 minggu sebelum PAT Perhimpunan Agung Tahunan Bersatu bila mana saya dan beberapa rakan-rakan duduk berbual, kami berbual secara santai saja, timbul persoalan tentang satu cadangan untuk membawa usul pencalonan Perdana Menteri dalam PAT tak ada masalah untuk kita namakan Tan Sri Presiden sebagai calon Perdana Menteri tetapi ramai di kalangan kami yang mempersoalkan kewajaran perkara yang sebenarnya bersifat strategi dalaman dibawa ke platform terbuka seperti PAT ini kerana kami merasakan ia boleh menimbulkan polemik yang tidak diperlukan maka timbullah satu cadangan untuk kita berjumpa dengan Tan Sri membincangkan semula perkara ini tapi sebelum kita jumpa dengan Tan Sri itu Pernyataan Sri Presiden Kita rasakan lebih baik Kalau kita boleh tunjukkan bahawa sebenarnya Pandangan kita ini mendapat sokongan Pimpinan Akar Umbi Parti Dan bilangan itu bilangan yang ramai Supaya jelas bahawa sebenarnya Yang sependapat dengan kami adalah bilangan yang besar Tak yalah Takkanlah kita nak jumpa dengan Tan Sri Presiden Kita pergi dengan tangan kosong ya, yang eloknya ialah ada something dalam tangan kita menunjukkan ini bukan idea nak mandai-mandai seorang diri Maka kita pun mulakanlah usaha mengumpul tanda tangan Menyokong idea supaya tidak dibawa usul ke PAT Asalnya nak buat macam petition uh, Tapi kita tengok petition ni dia mungkin tak berkemas sangat Tulisan tangan dia bertarabul lah semua ni tu Jadi kita buat dalam satu format Dokumen akuan yang sekarang ni ramai orang rujuk sebagai SD Saya nak bacakan dokumen yang ramai pihak selalu rujuk sebagai SD tersebut ini sebenarnya dokumen yang ditandatangani oleh 120 orang ketua-ketua bahagian bersatu yang kononnya dituduh sebagai satu kesalahan. So, ini dokumennya. Saya baca yang saya punya. Jadi atas tu memang ada tulis lah aku akan bersumpah. Eh, idea asalnya nak buat sebagai SD tapi lah lah kita decide tak payah pergi cop pun tak apa. Jadi punyanya macam ni. Saya Wan Saiful Banjar yang beralamat di sekian-sekian dengan nombor kad pengenalan sekian-sekian selaku ketua bahagian bersatu bagi dengan ini menyatakan bahawa 1. Saya menyokong penuh keputusan ahli-ahli MPT Bersatu dalam pemukiman MPT pada Februari 2024 di Gopeng yang memberi mandat kepada Yang Berhormat Tan Sri Muhyiddin Yassin untuk mengatur succession plan yang sesuai untuk parti berdasarkan pertimbangan dan kebijaksanaan beliau selaku pemimpin yang berpengalaman. 2. Selanjutnya, saya menyokong pengumuman succession plan oleh Yang Berhormat Tan Sri Muhyiddin di Convention Bersatu pada Julai 2024. Dalam pengumuman succession plan itu, Yang Berhormat Tan Sri Muhyiddin menamakan Yang Berhormat Datuk Sri Hamzah Zainuddin selaku calon timbalan presiden Bersatu. Demi kemenangan kita, adalah lebih baik jika Yang Berhormat Tan Sri Muhyiddin mengepalai parti sehingga kita menang PRU16. Tetapi oleh kerana Yang Berhormat Tan Sri Muhyiddin telah beberapa kali berbicara mengenai persaraan, saya berikrar akan akur dan akan terus menjaga, dan terus menjaga keutuhan parti demi menjaga legasi beliau. Tiga. Jika Yang Berhormat Tan Sri Muhyiddin mahu melaksanakan perubahan, saya cadangkan ianya perlu dilaksanakan awal untuk memberi ruang kepimpinan baru membuat perancangan memimpin parti dengan syarat Mesti mengekalkan yang berhormat Tan Sri Muhyiddin sebagai pengurusi atau penasihat parti dan wajah hadapan parti Saya tak jumpa translation poster boy jadi kita dia wajah hadapan pasti parti Perkara ini tidak wajar dibawa ke perbincangan terbuka seperti PAT kerana ia adalah strategi dalaman dan boleh mengundang reaksi negatif PAS Peragraf empat saya merakamkan sepenuh penghargaan kepada Yang Hormat Tan Sri Muhyiddin atas sifat beliau sebagai negarawan dan pemimpin yang ikhlas yang telah bersusah payah merangka succession plan yang begitu teratur dan teliti. Adalah ini, ini, ayat tutup lah kiranya. Pengakuan ini dibuat secara sukarela dan kemudian ada tanda tangan. Itu dokumen penuh apa yang dipanggil sebagai SD itu. Dia sebenarnya dokumen akuan saja. Dan itu adalah teks penuh dokumen yang kami ni yang ada ketua-ketua bahagian dalam sini yang kami tanda tangan kami yakin dan bukan kami sajalah dan 120 orang ni tanda tangan kami yakin bahawa sesiapa pun yang sayangkan presiden dan sayangkan parti pasti mereka akan menyokong dokumen yang kami sediakan ini maka terbukti apabila kami mula war-warkan kepada rakan-rakan ketua-ketua bahagian kami dapat sokongan yang besar 120 orang ketua bahagian menandatangani dokumen ini Ramai yang ada dalam Dewan ini adalah saksi Dan saya rasa amat jelas bahawa fokus kami Ialah menyatakan pandangan bahawa usul yang sensitif tak perlu dibawa ke PAT Kita build up sokongan kepada Tan Sri Dan poin utamanya ialah Usul yang sensitif tidak perlu dibawa ke PAT Malahan kalau diteliti Kita siap letakkan lagi syarat Bahawa Tan Sri Presiden mesti terus di depan di mana salahnya kandungan dokumen ini? Tidak ada satu ayat pun yang menolak Presiden Saya harap kita jelas Mengenai kandungan dokumen akuan tersebut Jadi seterusnya timbul persoalan Mana datangnya Naratif songsang bahawa ada usaha nak menjatuhkan Presiden Sehingga isu ini Dimasukkan oleh orang yang menulis ucapan dasar Presiden dan menjadi polemik dalam parti hingga hari ini. Dan lanjutan daripada itu, kami empat orang pula dipanggil ke lembaga disiplin. Katanya ada lagi. Untuk mencari punca naratif yang songsang ini, sepanjang minggu lepas dan sebenarnya sebelum tu lagi pun. Saya, kamilah, kami lah, kami rakan-rakan, ketua-ketua bahagian yang ada ni, kami duduk semeja. Dan kita bincang balik, kita review balik apa yang berlaku. Kami dapati bahawa ada satu titik permulaan di mana naratif menolak presiden ini mula dicetuskan. Insiden ini ialah apabila Datuk Suhaimi Ghazali, Ketua Bahagian Sepang dan Setiausaha Negeri Selangor dan juga saudara Syukur Mustafa on the way lagi dia jauh sikit dari ini, Ketua Bahagian Puchong dan Ketua Penerangan Selangor dipanggil bertemu dengan Yang Berhormat Datuk Seri Azmin Ali. Pertemuan tersebut berlaku pada hari Selasa 19 Ogos 2025. Beberapa minggu sebelum PAT pada jam 11 pagi di ibu pejabat bersatu Turut hadir dalam perjumpaan tersebut ialah YB Rosnizan Ahmad, Ketua Bahagian Kuala Langat Dan YB Datuk Harrison Hassan, Ketua Bahagian Kuala Selangor Datuk Suhaimi dan sekejap lagi Suri Syukur ada di sini Dan mereka boleh mengesahkan bahawa dalam perjumpaan itu mereka diugut oleh Azmin Ali Bahawa mereka tidak akan dapat watikah calon untuk bertanding dalam pilihan raya Sekiranya mereka tidak balik, tidak menarik balik SD yang nak menjatuhkan presiden. Dah pasti Datuk Sahimi dan Saudara Syukur tak setuju untuk tarik balik. Sebab dokumen itu bukan dokumen untuk jatuhkan presiden. Mereka tak pernah tanda tangan apa-apa dokumen untuk menjatuhkan presiden. Kami semua tak pernah tanda tangan apa-apa dokumen untuk menjatuhkan presiden. Jadi macam mana nak tarik balik? Dokumen yang ditandatangani tumpuannya ialah tidak mahu usul yang boleh membawa mudarat kepada parti dibawa ke PAT. Itu tumpuannya. Tetapi Azmin berkeras dengan ugutan bahawa mereka berdua, Datuk Saimi dan Saudara tak akan jadi calon kalau tak tarik balik. Malahan saya dimaklumkan bahawa dalam perbualan itu Azmin pun ada kata dengan saya, saya pun confirm tak dapat watikah jadi calon dah. Hebat Azmin ni. Dia beri gambaran bahawa kuasa presiden untuk memutuskan calon pilihan raya Sebenarnya datang dari dia Dia yang pegang Kalaulah kita tengok kronologi apa yang berlaku Kami berpandangan Bahawa Azmin adalah pemimpin atasan yang pertama Yang menggunakan naratif songsang ini Untuk membuat tuduhan dan ugutan kepada Datuk Suhaimi dan Saudara Cukup Sebelum mereka berdua dipanggil, tak ada siapa-siapa dipanggil yang menariknya, pada masa yang sama Jentera Black Ops di media sosial Begitu aktif menyebar naratif songsang Bahawa ada usaha menjatuhkan Presiden Tun Faisal Ramai ketua-ketua bahagian sayang sungguh kat Tun Faisal eh? Ketua penerangan parti Pula jadi kepala batu api Dia bersungguh-sungguh keluarkan macam-macam kenyataan di sana sini Tapi sikit pun tak ada usaha nak hubungi saya nak hubungi saya untuk baca kandungan sebenar SD itu. Saya betul-betul pelik. Kenapa dia tak ada langsung kontak saya, hubungi saya untuk semak kandungan dokumen itu? Adakah dia tidak berminat dengan kebenaran? Adakah dia hanya berminat untuk pasakkan naratif yang songsang ini dalam minda semua orang agar parti kita berpecah? Dalam gerak kerja black ops pula, ada nombor dari luar negara kalau tak silap saya dari Thailand kalau tak silap. dan nombor dalam negara nombor phone yang digunakan untuk menyebarkan surat layang dan video dari grup-grup WhatsApp yang mengaitkan timbalan presiden Datuk Seri Hamzah Zainuddin dengan usaha mengumpul SD menjatuhkan presiden yang peliknya semua orang termasuklah pimpinan dalam parti tahu bahawa saya yang menggerakkan inisiatif ini saya berjumpa dengan kawan-kawan ketua-ketua bahagian Datuk Seri Hamzah langsung tak tahu apa-apa pada masa itu Tetapi fitnah yang disebarkan tiba-tiba mengatakan Datuk Seri Hamzah Yang nak jatuhkan Presiden Sehingga ada sekali itu Datuk Seri Hamzah pergi ke Sabah Dia balik daripada Sabah tu, Dia call saya Sorry, daripada Sabah dia call saya Dia kata nak jumpa Saya tak ingat tarikh berapa bulan Tapi saya ingat saya jumpa dia tu hari Selasa saya masuk bilik terus kena marah apa benda kau buat ni Wan Saiful sampai nama aku pun timbul sama. Sebab member tak tahu apa-apa. Tapi dikatakan dia nak menjatuhkan uh, presiden. Use code SYOK10 and get 10 ringgit off your favourite. Hmm. Even indoors, your skin dries out. New Shokabitz complete moisture body wash, enriched with Sebab itulah kami membuat kesimpulan. Bahawa ini menunjukkan ada orang yang cuba mengambil kesempatan dari isu ini untuk memburukkan nama baik Datuk Seri Hamzah. Dan individu yang menjadi dalang sudah pasti orang yang merasakan bahawa Datuk Seri Hamzah adalah ancaman kepada dia. Saya tak mahu namakan orang itu. Tuan-tuan perempuan, yang wartawan, kawan-kawan ketua-ketua bahagian dan semua yang tengok sidang media ni boleh buat tafsiran sendiri. Siapa yang kita kenali perangainya suka baling batu dan sembunyi tangan. Yang paling senyap sekali. Tak ada apa-apa langsung yang dia buat. Seterusnya. Yang tu dia kata bukan saya. Seterusnya. Kita pergi ke Perhimpunan Agong Tahunan Bersatu pada 6 dan 7 September 2025. Dalam majlis tu, banyak benda lah berlaku tapi ada dua keganjilan yang saya nak sebut di sini. Pertama, kita melihat bahawa ramai betul Peserta yang hadir pada hari tersebut Dari mana datangnya mereka Yang begitu ramai ini Sehingga kan ada ketua bahagian pun tak dapat kerusi Saya rasa kat sini boleh, boleh confirm Mana rasa hormat kepada institusi ketua-ketua bahagian Kenapa Setiausaha Agong membenarkan situasi sebegitu berlaku Yang kedua dalam ucapan dasar Presiden Terdapat ayat yang mendakwa ada usaha mengumpul SD untuk menjatuhkan presiden. Soalannya, siapa yang bawa naratif songsang ini sehingga presiden pun tersalah faham mengenai apa yang berlaku? Adakah penasihat-penasihat ini membaca dokumen sebenar sebelum menulis ayat itu atau adakah penasihat-penasihat ini ada agenda yang lain? Sebab itulah tuan-tuan dan puan sebenarnya tak pelik apabila saudara Muhammad Fadli glamour dengan nama Deli Ketua bahagian Ipoh Timur bangun dan melawangkan tidak benar Tan Sri, tidak benar Tan Sri. Kita dengar daripada atas pentas. Sebab dakwaan itu memang tidak benar. Tetapi dengan begitu pantas beberapa orang mengelilingi saudara Fadli dan seperti kita tahu berlaku kekecohan. Saya ni tuan-tuan dan puan saya jadi ahli majlis pimpinan tinggi dah tiga penggal. Tak pernah sekali pun saya lihat PAT kita kecoh macam tu. Banyak isu sensitif yang kita bincang Tak pernah berlaku macam ni Ini kali pertama saya tengok Begitu buruknya apa yang berlaku dalam PAT Dan begitu buruknya kesan selepas PAT Sampai Tan Sri Presiden pun kata memalukan Dulu saya kritik PKR Sebab mesyuarat dia ni kerusi melayang Meja pun kadang-kadang terbang sekali Mesyuarat jadi kecoh Sekarang ni malulah kita Bila budaya PKR dibawa masuk dalam parti kita Yang namanya bersatu ini tapi Alhamdulillah Tan Sri Presiden menenangkan keadaan Ini bagusnya ada seorang presiden yang jadi father figure Bukan saja pada kita semua dalam parti Tapi bagi rakyat Malaysia secara keseluruhan Dan Alhamdulillah PAT berakhir dengan baik hasil nasihat Tan Sri Presiden Selepas PAT kita ingatkan Semuanya dah selesai Tapi kita lihat Tun Faisal Pakai nama ketua penerangan parti Terus menerus bercakap mengenai ASD saya tertanya-tanya, adakah dia sengaja tak mahu isu itu mati dan dia sengaja mahu isu isu itu jadi panas? Sedangkan Tan Sri Presiden sendiri dah kata kita tutup and we move on. Kemudian tiba-tiba pada 21 September 2025, kami berempat menerima surat surat cinta, surat panggilan ke lembaga disiplin yang dijadualkan bertarikh 25 September. Tuduhannya berbeza-beza. Tapi semuanya berkisar kepada usaha menjatuhkan presiden melalui SD. Tapi masa saya tengah uh, nak pergi ke ibu pejabat, sesi saya pukul 12, dekat-dekat nak sampai tu saya buka WhatsApp tengok, -tengok perjumpaan ditangguhkan. Tak apalah ditangguhkan, sampai sampai sekarang pun kita tak dapat lagi uh, tarikh baru. Saya dengar cerita pada malam 25 September selepas lembaga disiplin ditangguhkan, Azmin hantar mesej kepada Adun-adun Selangor. Menyatakan bahawa dia nak letak jawatan sebagai ketua pembangkang Selangor Kemudian mesej tu dipadamkan Ada yang tanya saya Adakah Azmin letak jawatan sebab merajuk lembaga disiplin ditangguhkan? Saya jawab, saya tak tahu Juara merajuk Malaysia ni yang ala-ala drama queen ni Memang kita boleh bagilah kepada Datuk Seri Azmin Ali Itu special award yang kita boleh bagi kepada dia sebab sebenarnya tuan-tuan dan puan sebelum ni pun yang merajuk-merajuk ni kita biasa sangat dah dengan Azmin. Kalau kita ingat masa konvensyen Bersatu Malaysia, Tan Sri Presiden umumkan ni pada 13 Julai 2024. Tan Sri Presiden umumkan bahawa Azmin akan dilantik hanya sebagai setiausaha agung. Dia merajuk, dia umumkan dia tolak. Ya, saya ada satu dia. Satu mesej dihantar dalam grup WhatsApp Badan Pimpinan Negeri Selangor ada orang daripada Sepang tu dia ni dia, dia forwardkan satu kenyataan media daripada Harian Metro Muhyiddin cadang Hamzah jadi timbalan presiden Azmin jadi setius agung tahniah YBDSAA dan dia tag kata Sri Azmin pukul 8.6 minit malam 13 Julai 2024 8.7 minit 1 minit je Datuk Sri Azmin Ali terus balas jangan ucap tahniah saya sudah tolak Masa itulah Dia tolak jadi sesagung Dah lah jadi sesagung juga Saya Saya pun tak tahulah Masa tu uh, Siapa yang datang pujuk Bagi belayan kasih sayang dan kemanjaan Kepada Dato' Sri Sehingga akhirnya Alhamdulillah Dia setuju untuk terima Jawatan sebagai sesagung Azmin ni ha. saya rasa betul saya ni kot bukan <laughs> buja, buja, buja. <laughs> Azmin ni dia terkenal dengan sifat suka merajuk dan suka mengugut Tadi saya jelaskan bagaimana dia ugut Datuk Suhaimi dan Saudara Syukur. Ketua bahagian Sepang dan Ketua bahagian Pucung. Kata takkan dapat watikah calon. Ada satu lagi sebenarnya. Semasa PAT, dia juga mengugut Tan Sri Rahim Tambici. Ketua Badan Pimpinan Negeri Melaka meminta supaya mengarahkan pada masa itu supaya Tan Sri Rahim membuat satu aduan disiplin terhadap timbalan ketua badan pimpinan negeri Melaka saudara Azruddin Idris. Saya tak tahu apa yang Azmin marah sangat kepada saudara Azruddin tapi yang menariknya Azmin mengugut Tan Sri Rahim bahawa jika tak buat aduan disiplin maka dia akan pastikan tidak ada sebarang bantuan disalurkan kepada Melaka dalam menghadapi pilihan raya negeri yang akan datang. Hebat Azmin ni. Ni saya kata Azmin ni memang betul-betul hebat. Satu parti dia pegang dan siapa tak sokong tak dapat peruntukan. Kalau kat Malaysia yang buat macam tu kita ingatkan Anwar Ibrahim seorang je. Rupanya anak murid belajar daripada cikgu rupanya. Tapi tak apalah. Kita balik ke isu SD dan panggilan lembaga disiplin tadi. Pengadu kepada Dato' Suhaimi, Saudara Isa dan Saudara Fahli adalah Azman bin Anwar, Idris bin Abdul Halim dan Haris Idham Rashid kita pelik adakah mereka menghantar apa-apa bukti dalam pertuduhan itu Tapi kita tak tahulah sebab lembaga disiplin uh, ditangguhkan Tapi kita maklum dan kita dapat makluman Bahawa mereka ini adalah ahli-ahli yang datang ke bersatu Satu kapal dengan Azmin Ali dari PKR Tuduhan kepada saya pula Dibuat oleh Tun Faisal, Ketua Penerangan Parti Antaranya saya dituduh menggunakan butiran palsu dalam SD Saya pelik betul dia tak baca SD tu mana dia dapat maklumat bahawa ada butiran palsu tuan-tuan dengar kandungan SD tadi mana satu yang palsu dan saya nak buat penjelasan takut ada ke, sebarang kekeliruan kat sini hubungan saya yang ni saya kena mengaku depan-depan lah hubungan saya dengan Azmin ni memang memang sejuk dan dingin dia mencapai tahap beku ni saya perlu akui memang sejuk saya rasa sebabnya begini Ini pandangan saya lah Ceritanya sebelum konvensyen bersatu Pada Julai 2024 Saya sebenarnya meletakkan diri saya Dalam kumpulan yang menyokong Azmin Sorry lah saya minta maaf lah Tapi masa tu Saya letak diri saya dalam kumpulan yang sokong dia Saya rasa dia layak Even kalau nak jadi timbalan presiden sekalipun Jadi saya sokong Azmin masa tu Sebelum pemilihan dalam konvensyen, Tan Sri umumkan Azmin sebagai susah tak apalah kita terima. Itu kebijaksanaan Tan Sri Presiden. Sebaik saja selepas konvensyen, saya dapat maklumat baru yang mendakwa bahawa siasatan, ni selepas konvensyen eh, siasatan forensik terhadap video intim yang membabitkan, dikatakan membabitkan Azmin Ali disandakan, katanya siasatan forensik mendapati bahawa video itu adalah sahih. Ini menyebabkan saya berubah fikiran mengenai Azmin Ali. Dan saya menyuarakan pandangan saya, kepada beberapa orang bahawa selagi mana isu video Song Sang ini tak selesai Azmin tak sesuai jadi pemimpin bersatu macam mana kita nak letak muka kita bayangkan pilihan raya negeri Sabah nak datang kita pergi berkempen berkempen berkempen, berkempen orang kata alamak engkau pun video sandakan tak boleh selesai Sabah ini satu isu besar saya ambil sikap bahawa kalau political persecution Ya kita wajib pertahan dan kita wajib lawan Tapi kalau isu moral yang songsang Maka itu tidak sesuai untuk parti seperti Bersatu Parti lain mungkin boleh Sedap silap boleh jadi presiden Tapi bukan parti Bersatu Dengan senyum Selepas itu Hubungan saya dengan Nazmin Selepas inilah yang perbincangan perbahasan mengenai itu hubungan saya dengan Azmin ni memang terus jadi sejuk dingin dan beku terus lah kiranya jadi saya tak pelik kalau sekiranya beliau sentiasa mencari peluang nak target saya tak pelik jadi tuan-tuan dan puan saya nak ringkaskan begini ni sebagai penutupnya The holiday booking struggle is real. Not cheap, not nice, not sure, not worth it. Ugh, oh, what to choose?